بالطلعة الهاشمية مع صدق الإقبال في كل أمر قد قصدنا والصدق في كل نية ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا سويا واهدنا ربنا لما قد هديت سادة العارفين أهل المزية واجعل العلم مقتدانا بحكم ذوقي في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنيا. رب إني ذا الصفات العليا قائم بالفناء أريد عطيا تحت باب الرجاء وقفت بذلي فأغثني بالقصد قبل المنية والرسول الكريم باب رجائي فهو غوثي وغوث كل البرية فأغثني به وبلغ فؤادي كلما يلتجيه من أمنية واجمع الشمل في سرور ونور وابتهاج بالطلعة الهاشمية مع صدق الإقبال في كل أمر قد قصدنا والصدق في كل نية ربي فاسلك بنا سبيل رجال
سلكوا في التقى طريقا سويا واهدنا ربنا لما قد هديت سادة العارفين أهل المزية واجعل العلم مقتدانا بحكم ذوق في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنيا. رب إني ذا الصفات العليا قائم بالفناء أريد عطيا تحت باب الرجاء وقفت بذلي فأغثني بالقصد قبل المنية والرسول الكريم باب رجائي فهو غوثي وغوث كل البرية فأغثني به وبلغ فؤادي كلما يلتجيه من أمنية واجمع الشمل في سرور ونور وابتهاج بالطلعة الهاشمية مع صدق الإقبال في كل أمر. من الأذى بالنفس أو العرض أو المال. Bentuk kedua pada sabar ketika berhadapan dengan masalah atau musibah, yaitu sabar ke atas perkara yang tidak disenangi daripada makhluk, baik itu berupa gangguan daripada mereka kepada diri kita, marwah kita, nyawa kita, atau harta kita.
ويحصل كمال الصبر على ذلك بكف النفس عن بغض المؤذي إن كان مسلما. Bersabar karena gangguan orang pada kita atau gangguan orang dalam mengambil harta kita atau memfitnah kita. Cara sabarnya adalah dengan kita menahan diri daripada membenci kepada orang yang mengganggu kalau ia seorang muslim. Wa an hubbis syarri lahu, dan kita bersabar atas perbuatan mereka itu dengan kita tidak boleh suka perkara buruk menimpa kepadanya. Wa kafful lisan anid du'ai alaih, dan kesabaran kita juga dapat diungkapkan dengan kita mencegah lisan kita untuk mendoakan keburukan kepada orang yang mengganggu kita. Wa tarkil mu'akhadhati lahu ra'san, dan kita bersabar daripada menuntut balas dengan segera pada orang yang mengganggu kita. Imma hilman, baik itu sebagai tanda santun kita dan sabar kita dengan menahan untuk mengambil tindak balas. Wahtimalan, atau kita menanggung kesusahan, rasa sakit hati daripada perbuatan orang yang menyakiti kita. Wa imma au afwan, atau kita memaafkan. Au safhan, melupakan salah silapnya. Iktifaan binusratillahi fil awwali wa raghbatan fi thawabihi fil thani, dengan mengharapkan pertolongan daripada Allah yang pertama dan mengharapkan ganjaran dari Allah yang kedua. Pelajar-pelajar madrasah, hadirin dan hadirat, muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad membahagikan sabar di sini pada peringkat sabar yang kedua atau yang ketiga. Sabar dibahaskan yang lalu, sabar berbuat taat, sabar meninggalkan maksiat. Yang pertama sabar berbuat taat, sabar meninggalkan maksiat. Dan yang ketiga adalah sabar berhadapan dengan musibah. Sabar berhadapan dengan musibah terbagi kepada dua bahagian, yaitu sabar berhadapan dengan musibah, yang musibah ini datangnya tanpa ada sesiapa yang buat, yakni kita sendiri yang mengalaminya, seperti sakit, seperti hilangnya harta, terbakar dan seumpamanya, atau meninggalnya salah seorang yang kita sayang, atau kawan umpamanya. Ini sabar ke atas musibah yang berlaku kepada diri sendiri bukan karena perbuatan orang. Ini bentuk sabar berhadapan dengan musibah yang pertama. Maka berhadapan dengan musibah seperti ini, kita tidak boleh untuk mempunyai sifat tidak ridha dengan apa yang berlaku. Tidak boleh ada sifat tidak senang hati kepada Allah atas ketentuan qada dan qadarnya, ke atas apa yang berlaku. Tidak boleh gelisah, tidak boleh mengambil sikap yang memudaratkan kepada diri sendiri, seperti memukul kepada diri sendiri dan seumpamanya. Bahkan kita menerimanya sebagai ketentuan qada dan qadar Allah, dan kita bersabar ke atas musibah yang menimpa kepada kita
Yang musibah ini bukan perbuatan orang lain. Adapun yang kedua, daripada bentuk sabar berhadapan dengan musibah. Bila musibah itu disebabkan oleh kerana perbuatan orang lain. Ini orang mencuri duit kita. Orang memfitnah kita. Orang menyakiti tubuh badan kita. Mungkin dengan tangannya, mungkin dengan kakinya, mungkin dengan senjata tajam. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, berhadapan dengan musibah yang kedua ini, yang perlu kita lakukan adalah bersabar, dalam arti tidak boleh membenci orang yang menyakiti kita kalau dia orang Islam. Dan tidak boleh kita mengharapkan musibah menimpa kepada dia. Tidak boleh juga kita mendoakan kebinasaan untuknya. Dan tidak juga kita segera untuk mengambil tindakan balas kepadanya. Kesemua itu bahagian daripada sabar yang perlu diambil sikapnya oleh seseorang sebagai tanda santun orang itu kepada orang yang menyakiti dan mengganggu kepadanya, sebagai tanda dia menanggung beban kerana orang lain yang menyakiti kepadanya, atau dia maafkan perbuatan orang tersebut. Kenapa dia santun? Kenapa dia tak balas? Kenapa dia tak hukum balik? Mengharapkan pertolongan daripada Allah dan pahala dari Allah. Hal ini kita melihat daripada sikap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berapa kali beliau disakiti. Berapa kali beliau fitnah. Berapa kali beliau dituduh yang bukan-bukan. Bahkan termasuk tubuh badan beliau pun juga dilukai. Namun, di antara sikap sabar yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada beliau, di antaranya adalah baginda tidak mengambil sikap balas dendam, tidak mendoakan kebinasaan, tidak mencaci seperti mana mereka mencaci. Di dalam perjalanannya ke Taif ketika diusir dan dihalau oleh orang-orang Taif, lalu malaikat datang. Malaikat penjaga gunung. Katanya, ya Rasulullah, kami diperintahkan oleh Allah untuk menurut perintah engkau, untuk kami dapat angkat gunung ini dan kami campakkan kepada orang-orang Taif yang mengusir, yang menyakiti Nabi. Maka Nabi mengatakan, jangan. Aku mengharapkan keturunan mereka masih beriman kepada aku. Kalau dibinasakan sekarang, tak ada keturunan yang boleh beriman kepada Nabi. Maka Nabi tidak meminta agar supaya mereka dihukum dengan segera. Walaupun peluang ada, walaupun offer ada. Ketika sahabat datang kepada Rasulullah dan mengatakan, merujuk kepada Bani Thaqif yang berkhianah, maka sahabat mengatakan, ya Rasulullah, doakan kebinasaan untuk Bani Thaqif. Kata baginda Rasulullah, Allahumma hdi Thaqifan wa'tini bihim muslimin. Ya Allah, berilah hidayah kepada Bani Thaqif. Semoga mereka mendapatkan hidayah dan datang kepada kami dalam keadaan memeluk agama Islam. Seorang sahabat
datang kepada Rasulullah, mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan kebinasaan kepada Ad-Daus." Ad-Daus ini satu kabilah di Yaman. Nabi bersabda, "Ya Allah, berikan hidayah kepada Daus dan biarkan mereka datang kepada aku memeluk agama Islam." Akhirnya semua itu menjadi reality. Bani Thaqif datang kepada Nabi memeluk agama Islam. Ad-Daus juga memeluk agama Islam. Di antaranya daripada keluarga Ad-Daus yang memeluk Islam adalah Sayyidina Abu Hurairah, yang dengannya ahli hadis banyak mengambil manfaat daripada Abu Hurairah yang asalnya daripada Daus, berkatnya doa Nabi satu kabilah memeluk agama Islam. Tidak tutur balas. Dalam Fathu Makkah, ketika baginda Rasulullah berpeluang untuk mengambil tindak balas kepada perbuatan kaum musyrikin, namun baginda Rasulullah bersabda kepada mereka, "Idhabu fa antum tulaqa." Aku maafkan kamu semua. Yang menyakiti Nabi, yang memerangi Nabi, yang memfitnah Nabi. Ini bahagian daripada sikap sabar kepada kerenah orang, perbuatan orang. Mungkin mencaci kita dekat Facebook, mungkin menfitnah kita dekat FB atau dekat Twitter atau dekat IG. Mungkin cakap yang bukan-bukan pasal kita di media sosial. Apa yang patut kita lakukan bila berhadapan dengan fitnah yang datang daripada orang? Ambil macam mana baginda Rasulullah SAW bersikap. Tidak membenci kepada yang berbuat, tapi benci kepada perbuatannya. Karena perbuatannya salah, perbuatan fitnah. Kepada orangnya, tak boleh benci. Apa sebabnya? Bila orang itu insaf daripada perbuatannya, dia menjadi saudara kepada kita. Tidak pun juga, hatta dia masih memfitnah kepada kita, tetap dia saudara kita seagama. Silapnya pada perbuatannya. Tak boleh menjejaskan perhubungan kita dengan dia sebagai saudara seagama. Walaupun dia fitnah kita. Walaupun dia tuhmah kita. Walaupun dia maki kita dekat media sosial. Walaupun. Selagi dia Muslim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka dia adalah saudara. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sungguhnya orang beriman bersaudara. Orang beriman yang mana satu? Adakah orang beriman yang mengganggu atau tak mengganggu? Yang beriman tak ada kriteria mengganggu tak mengganggu. Setiap nama beriman, dia saudara kepada kita. Faham Tom? Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah berfirman, kalau kamu wahai Rasulullah Muhammad ingin menghukum balas kepada mereka, maka ambillah tindak balas sesuai dengan perbuatan. yakni qisas itu kena sama. Wala in sabartum lahu khairul lis-sabirin. Tetapi kalau kamu bersabar, yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Berapa banyak dalam perjalanan hidup kita ini yang kita banyak berhadapan dugaan, namun kalau kita tengok dugaan yang kita hadapi dengan dugaan yang dihadapi oleh Rasulullah, jauh. Kita tak ada orang yang melukai badan kita. Tak ada orang yang menyakiti kita seperti orang-orang Arab jahiliyah dahulu menyakiti baginda Rasulullah. Faham tak? Tak ada orang caci kita seperti mana orang Arab jahiliyah caci Nabi. Tak ada orang fitnah kita seperti orang Arab jahiliyah fitnah Nabi. Kita mungkin kalaupun ada masalah, sikit je masalah kita.
Namun kadang-kadang bila melenting karena masalah yang kecil tadi, melentingnya lebih daripada seakan-akan, oh, dunia dah kiamat. Faham tuh? Sabar. Pegang itu kendali emosi. Jangan mudah terpancing. Faham tuh? Ada sikap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam. Santun, sabar, menanggung. Ya, ini menanggung itu kalau orang berbuat sesuatu yang kita tak suka, tanggung, simpan di dalam sini. Maksudnya saya simpan, terima apa adanya, tak payah marah-marah dengan dia. Apa sebabnya? Iktifaan binusratillah, mengharapkan agar supaya Allah tolong kita. Dia dah perangi kita, dia dah caci kita, dia fitnah kita, dia buat macam-macam kepada kita. Biar Allah Subhanahu wa taala yang tolong kita. Bukankah baginda Rasulullah difitnah, dicaci, dikata penyair, dikata bomoh, dikata seher, dikata pendusta, dikata pembawa dongeng, dikata gila, macam-macam orang kata baginda Rasulullah. Siapa yang tolong Nabi? Allah Subhanahu wa taala. Yang kata Nabi penyair, akhirnya pun juga tenggelam. Yang kata Nabi penyihir, tenggelam juga. Yang kata Nabi itu gila, tenggelam juga. Macam di zaman kita sekarang ini. Yang kata Nabi katanya apa itu teroris pun tenggelam juga. Ya kan? Yang buat karikatur, akhirnya pun dia taubat juga. Yang degil nak tunjuk dekat media sosial tentang baginda Rasulullah, akhirnya kena hentam orang ramai juga. Faham dong? Jangan mudah untuk kita terbawa dengan emosi. Pertolongan Allah akan datang. Naam, wa yab'athu hadha ala hadha sabri al-ilmu bima warada fi fadli kadhmil ghaidh wa ihtimalul adha wal 'afwi 'anil nas. Faktor yang boleh membawa seseorang berpegang kepada konsep sabar ketika diganggu oleh orang lain adalah meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kemuliaan dan kelebihan kepada orang yang mampu menahan marah, kepada orang yang menanggung sakit hati daripada perbuatan orang, yang ditanggung maksudnya dia sabar, dia simpan di dalam, dia tak peduli orang itu. Wal 'afwi 'anil nas, dan memaafkan kepada orang itu walaupun sakit hati. Bila mengingat pahala Allah kepada orang yang tahan marah, bila mengingat akan apa yang Allah sediakan kepada orang yang menanggung beban perbuatan orang lain, bila mengetahui apa yang Allah sediakan kepada orang yang memaafkan kepada orang yang menyakiti kepadanya, maka disitulah dia akan terpanggil untuk berpegang dengan sabar. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah, innahu la yuhibbudz zalimin." Barang siapa yang memaafkan, lalu berbuat baik, beramal saleh hatta kepada orang yang menyakiti kepadanya, fa ajruhu 'ala Allah, maka pahala orang itu akan diberi langsung oleh Allah. Nanti di hari kiamat akan dipanggil, liyaqum manajruhu 'ala Allah. Hendaklah berdiri orang yang pahalanya itu akan dibalas langsung oleh Allah. Malaikat pun tak tahu. Pahala siapa ya? Orang yang dibalas langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, pahala orang yang memaafkan orang lain. Jadi kalau dia pikir, Allah sendiri yang nak bagi nih. Allah sendiri yang nak beri pahala nih. Allah yang maha agung nih, yang maha mulia, yang maha besar, yang maha pemaaf, yang maha segala-galanya, yang maha kita amat memerlukan kepadanya, yang maha tempat kita bergantung kepadanya, yang maha tempat untuk kita berlindung kepadanya. Segala-galanya ada pada Allah Subhanahu wa taala.
Ini pahala akan diberikan oleh yang berbuat segala-galanya, itu Allah Subhanahu wa taala. Oh, ya kan? Kita nih kalau dapat pingat tahu mendapatkan penghargaan, yang memberi timbalan dan yang memberi ketua. Siapa yang lebih kita merasa teruja untuk kita dapat terima itu pingat? Kalau yang memberi adalah pengetua. Presiden dengan timbalan presiden. Perdana Menteri dengan timbalan Perdana Menteri. Atau agung, atau timbalannya, atau wakilnya, atau siapa yang dilantik. Maka kita akan teruja kalau yang memberi itu adalah agung, presiden, Perdana Menteri, atau orang yang number one. Kita akan merasa teruja. Ini baru di dunia. Di akhirat nanti yang akan bagi ini langsung pahalanya Allah Subhanahu wa taala. Wih, apa nak dibandingkan rasa teruja di dunia dengan rasa teruja di akhirat? Besar sangat kedudukan orang itu kalau nak terima langsung itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang perlu ia buat di dunia sabar. Kalau orang ganggu dia, jangan melenting. Jangan menengking, jangan mudah marah, jangan mudah emosi, jangan suka komplain kepada orang melalui Facebook. Semua orang salah, diri dia yang betul. Faham dong? Kata Al-Haddad, ingatlah akan pahala ganjaran orang yang mampu menahan marahnya. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Orang yang memaafkan dan berbuat baik hatta kepada orang yang menyakiti, fa ajruhu 'ala Allah. Pahalanya akan dibalas langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa lihadza fil hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Silman qata'ak wa ati man haramak." Wa sil man qata'ak wa ati man haramak. Kemudian wa'fu amman zalamak. Wa'fu amman zalamak. Sambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan. Beri kepada orang yang tak mahu memberi kepada kamu. Maafkan kepada orang yang zalim kepadamu. Silman qata'ak wa'ti man haramak wa'fu amman zalamak. Faham? Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'arid 'anil jahilin. Ambillah maaf, ajak orang berbuat kebaikan, berpaling daripada perbuatan orang-orang jahil. Innahu la yuhibbudz zalimin. Sesungguhnya Allah tak suka kepada orang yang zalim. Wa qala ta'ala, "Wa laman sabara wa ghafara, inna dzalika lamin azmil umur." Orang yang bersabar dan memaafkan kepada orang yang menyakiti, maka yang demikian itu amal perbuatan yang terbaik di sisi Allah. Azmil umur, yakni perbuatan yang azimah, cukup hebat, cukup mulia. Faham tom? Oleh kerana ganjaran ini diberi langsung oleh Allah dan termasuk azmil umur, perbuatannya bukan mudah. Biasanya orang itu kalah dengan emosinya sendiri. Sikit-sikit marah, sikit-sikit tengking, sikit-sikit. Faham tom? Maka bila kita ingin marah, ingat, saya nak dapat ajruhu 'ala Allah, pahalanya hanya kepada Allah. Dengan apa? Dengan tahan marah. Tahan marah. Bila dia mengatakan, aku tak akan maafkan, tunggu dulu. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala langsung kepada orang memaafkan kepada orang lain. Jangan pula kita mengharamkan diri kita untuk mendapatkan pemberian itu daripada Allah dengan kita tak mau maafkan orang. Naam. Wa qala alaihi salatu wassalam, man kadhama ghaidhan walau syaa'a
walau syaa an yunfidhahu lanafadhahu. An yanfadhahu lanafadhahu. Mala Allahu qalbahu amnan wa imanan. Barang siapa yang menahan marahnya, yang kalau ia yang mana ia mampu untuk meluahkan marahnya itu, Allah akan memenuhi hatinya keamanan dan keimanan. Allah akan penuhi hati dengan apa? Aman dan iman. Bagi siapa? Hati siapa orang yang diberi aman dan iman? Hati orang yang mampu menahan marah walaupun ia mampu meluahkan marahnya. Faham tom? Kawan kita, kacau kita, ganggu kita, tahan marah. Jangan mudah marah. Tegur tak apa, nasihat tak apa, jangan marah. Pasangan suami istri pun juga begitu. Jangan suka marah-marah. Nanti kacau rumah itu. Biarlah rumah itu menjadi tempat untuk tenang, untuk senang, untuk lenang. Bukan untuk tempat yang menjadi peperangan. Untuk tenang, lenang, senang, bukan perang. Faham tom? Ada perlu kita untuk mampu menahan marah. Wa qala alaihi salatu wassalam yunadi munadin yaumal qiyamah liyaqum najruhu 'ala Allah fayaqumul 'afuna 'anil nas. Baginda bersabda, nanti di hari kiamat akan diseru, hendaklah orang yang akan diberi pahala langsung oleh Allah berdiri. Maka yang hanya berdiri adalah orang-orang yang suka memaafkan orang lain. Wa man lazima sabra ala hadzal wajhi akramahu Allah bi husnil khuluq wa huwa ra'sul fadail wa milakul kamalat. Orang yang dia membiasakan diri bersabar dengan cara ini, yang jelaskan tadi, maka Allah akan menganugerahkan kepadanya akhlak yang baik, yang mana akhlak yang baik itu pangkal kepada segala kebaikan dan kelebihan. Segala kebaikan puncanya adalah akhlak yang baik. Baginda ditanya, ya Rasulullah, apakah yang amalan yang banyak membawa seseorang masuk syurga? Kata Nabi, taqwallah wa husnul khuluq. Taqwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Orang mungkin ibadahnya baik, kalau akhlaknya tak baik, maka tak ada baiknya pada orang itu. Kalau ibadahnya sederhana, tapi akhlaknya excellent, dia boleh melebihi daripada orang lain yang ahli ibadah. Dalam hadis baginda Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah akan mengangkat darjat seseorang yang akhlaknya baik, sama bahkan lebih daripada orang yang ahli ibadah dalam salat dan ahli ibadah dalam puasa. Puasanya banyak, ibadah salatnya banyak. Tapi ada orang akhlaknya baik, ibadah salatnya biasa, yang wajib tak tinggal. Puasanya pun demikian. Darjat orang yang akhlaknya baik ini walaupun puasanya tak banyak, salatnya tak banyak, dia akan menyamai orang yang puasanya banyak dan salatnya banyak. Dengan apa? Dengan akhlak yang baik. Untuk menjaga akhlak yang baik bermula dengan lisan. Kalau seseorang itu sudah membiasakan diri untuk diam ketika berhadapan dengan sesuatu, ia adalah satu permulaan yang baik untuk meraih akhlak yang baik. La ilaha illallah wa qala sallallahu alaihi wa sallam la syai'a athqal fil mizan min husnil khuluq wa innal 'abda la yablugha bi husni khuluqihi darajata sahibis salati wasyam. Baginda bersabda, tiada satu perbuatan yang lebih berat dalam timbangan melebihi daripada beratnya perbuatan akhlak yang baik. Dan sesungguhnya seseorang itu dengan akhlak yang baik akan diangkat darjatnya oleh Allah sampai ke darjat orang yang ahli dalam salat dan ahli dalam berpuasa. Maksudnya banyak salat, banyak puasa.
Wa qala alaihi salatu wassalam, ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah ahsanukum khuluqa. Baginda bersabda, orang yang paling saya senangi dan dekat dengan saya nanti kedudukannya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Wa qala Ibnu Mubarak rahimahullah, husnul khuluq bastul wajhi wa badlul ma'rufi wa kafful adha. Ibnu Mubarak mengatakan bahwa akhlak yang baik itu adalah wajah yang ceria, suka memberi kebaikan kepada orang, dan mencegah diri daripada mengganggu orang lain. Itu akhlak yang baik. 3. Apakah 3 perkara termasuk akhlak yang baik? Wajah sentiasa ceria, yakni menampakkan keceriaan kepada orang, tidak menampakkan wajah menakutkan kepada orang, tak menampakkan muka masam pada orang, hatta kepada orang kita tak suka. Dan yang kedua, badlul ma'ruf, memberi kebaikan, menabur kebaikan, yakni suka berbuat baik pada orang. Yang ketiga, mencegah diri daripada menyakiti orang. Itu akhlak. Wa qala al-Imam al-Ghazali nafa'allahu bi husnul khuluq hay'atun rasikhatun fi nafsi tasdur anha al-af'al al-jamilah bisuhulah. Al-Imam al-Ghazali mengatakan bahwasanya akhlak yang baik itu adalah sifat yang tetap pada seseorang, pada hati dan jiwa seseorang, yang akan dilihat sifat yang baik yang ada pada diri sendiri itu adalah sifat atau sikap perbuatan yang baik juga. Yani akhlak ini, apa yang ada di dalam hati daripada sifat-sifat yang baik, dapat terserlah sifat yang baik dalam hati ini pada perbuatan. Kalau hatinya baik, tutur katanya baik. Kalau hatinya baik, pandangannya baik. Kalau hatinya baik, tangannya pun baik. Kalau hatinya baik, kakinya pun juga baik. Nah, warabi'uha yang terakhir adalah as-sabru anis syahawat. Yang ini akan kita bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Dengan demikian sudah dibahaskan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad pembahagian sabar kepada 3 bahagian. Tinggal yang satu lagi, yang keempat, kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang insyaallah. Yang pertama, sabar melakukan ketaatan. Kemudian sabar, ketaatan ini secara zahir dan secara batin. Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat, maksiat zahir dan maksiat batin. Yang ketiga adalah sabar berhadapan dengan musibah, musibah yang menimpa kepada kita bukan karena perbuatan orang, atau musibah yang menimpa kepada kita karena perbuatan orang. Ketiga-tiga ini bahagian daripada sabar yang diuraikan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang sabar. Digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang merasai indahnya sabar. Fasabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada wabak, daripada penyakit, daripada bala, daripada segala musibah yang kecil ataupun yang besar, dan moga-moga Allah jadikan kita hamba yang disikapi oleh Allah dengan ihsan dan bukan dengan imtihan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada fitnah, daripada segala wabak, daripada segala hal yang memudaratkan kepada kita dan ahli keluarga kita serta orang-orang kita sayang. Amin, amin, amin. Asallallahu subhanahu wa ta'ala ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala, nas'aluka ya Rabbi an tubarik lana wa littulab al-madrasah wa baqiyatul mustami'in naf'an tamman, tarzuqna ilman nafi'an wa naf'an tamman wal amala bil ilmi ya rabbal alamin. على هذه القصال شمل الآخرة والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Wa akhiru da'wahum alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال.